In 25. Togo 43. In 38. In 16. Togo 96. Speed 6. Togo 46. In 91. Togo 98. Togo 46. Rounds 2. Togo 45. In 48. Speed 11. Wind 188 with, in 39. In 0. Togo 16. In 58. Round 4. Togo 47. Togo 14. In 67. In 40. Speed 19. Togo 88. Togo 48. Togo 20. In 17. Togo 49. Togo 19. Togo 96. Togo 50. Togo 19. Togo 21. Out 5. Wind 135 with 11. In 19. Togo 45. Togo 17. Togo 94.